Dalam pelajaran yang lepas, kita telah berbincang cara melukis sudut dalam standard position. Contohnya, kita dah discuss bagaimana nak lukis sudut 30 darjah, 45 degree, 120 degree, 80 degree, 90 degree dan sebagainya. Kita dah tahu cara melukis sudut. Okay. Semua sudut-sudut tadi adalah dalam unit degree. Notation bagi unit degree ialah terdapat satu bulatan kecil di atas sebelah kanan macam ni. Right? Sebenarnya sudut juga boleh diukur dalam unit radian. Pi radian, 2 pi radian, 5.11 radian, 2.8 radian dan sebagainya. Okay? Seperti contoh baju, panjang baju di bawah ni. Di mana kita boleh ukur dalam unit sentimeter, let's say 50.8 sentimeter, ataupun kita boleh ukur dalam unit inches seperti 20 inches. Okay. Benda yang sama, panjang baju boleh diukur dalam dua unit sama ada sentimeter atau inches. Begitu juga sudut. Okay, sudut boleh diukur dalam unit degree ataupun radian. Seterusnya, kita nak tahu macam mana nak tukar ataupun apa formula yang kita boleh gunakan dalam penukaran degree kepada radian dan juga radian kepada degree. Macam contoh baju tadi, sentimeter ni boleh diukur kepada, boleh ditukar kepada inches ataupun dalam inches kita boleh tukar kepada sentimeter. Tapi adalah formula dia kan? Okey. Okey, kita lihat untuk degree. Dari degree kita nak tukar kepada radian. Apa yang perlu kita buat adalah darab dengan pi per 180 darjah. Okay, itu dia punya formula. Manakala untuk menukar dari radian kepada degree, kita perlu darab dengan 180 darjah per pi. Mungkin bagi sesetengah student, formula ini agak mengelirukan. Kadang-kadang ada student yang tersilap. Sama ada bila nak tukar degree kepada radian, nak darab pi 100 per 180 ke 180 per pi. Tips dia mudah saja. Katakan apa yang you nak ialah degree. Okay, kita lihat apa yang you nak. You nak degree. Maksudnya, dalam pecahan tu, yang atas mesti dalam degree 180. Barulah per pi. Okay? Ataupun, kalau you nak, apa yang you nak? You nak dalam unit radian. Okay? Kalau you nak radian, dalam pecahan, atas dia mesti pi.